Nawal! Aku nak cakap. Nah, cuba kau cakap dengan Umi. Kau orang ni berdua, betul-betul kau suami isteri atau berlakon aja? Mana ada berlakon Umi? Betul lah. Kita orang sama suami isteri betul. Takkanlah Nawal nak cerita kat Umi apa yang kita orang kat dalam bilik manja-manja yang macam jangan tertakanlah. Malulah kita orang kan. Kadang-kadang kita jadi kuda. Macam tu. Ni Nawal ke? Ya, saya. Boleh saya tahu siapa bercakap? Saya Hani, isteri Hanan. Tapi Hani jangan risau, okey? Kalau Hani patah balik semula dekat abang, confirm abang akan ceraikan dia. Tentang ni awak buat pada ayah tiri awak. Sia-sia je dia masuk penjara tu kalau awak yang mulakan semuanya, tahu tak? Awak boleh tak jangan jadi perempuan yang tak ada maruah?